Kainan. Stuart Wilkin untuk pasukan Sabah, diiringi gendang daripada peminat-minat dan penyokong. Dihantar ke tengah, dikeluarkan kukan. Penyokong-penyokong pasukan. Stuart Wilkin. Lihat bahawa pertahanan Sabah pada akhir. Masih lagi akhir, ada tackle. Teruskan kata pengadil. Stuart Wilkin dibayangi oleh Safawi. Bijak daripada Stuart Wilkin untuk melepasi kawasan sempit, kawasan bahaya. Daniel Ting kembali kepada Stuart Wilkin. Tackle daripada Safwan yang berjaya. Dan inilah dinamik dalam bola sepak. Bertahan secara berdisiplin. Mereka menunggu Sabah untuk dikesan oleh pengadil. Telmo Kasenhira tandukan ke belakang. Sambil satu ruang yang dimiliki terbiar. Dan menambah aggregate 4 menjadi 5. Stuart Wilkin. Kembali kepada Stuart Wilkin. Dihantar ke tengah. Tangkapan dari Pegang. Hantaran ini cukup baik daripada Stuart Wilkin. Tetapi Jafri Firdaus Chu perlu lebih baik, lebih tinggi membantu pemain seperti Akinade, Akia Rashid dan juga Safawi. Stuart dapatkan satu kontak yang lebih baik. Minit untuk dimainkan. Di separuh masa, pasangan untuk Terengganu 40 untuk pasukan Sabah. Dan itu diterjemahkan dengan jaringan daripada sekuatan untuk mendapatkan jaringan pertama mereka. Stuart Wilkin. Maren. Untuk Stuart Wilkin. Bijak gerak kaki daripada Stuart Wilkin. Pasukan Terovers 7-0. Stuart Wilkin. Untuk Kumaran, 1-2 kembali kepada Stuart Wilkin. Hantaran ke tengah. Untuk sepakan gol, yakin yang ia tidak akan memberikan masalah kepada dirinya. Dan dia juga sepakan penalti. Stuart Wilkin, step over yang dilakukan. Ko Kwan Min rendah dihantar dengan percubaan daripada Stuart Wilkin. Ujian kepada Stuart Wilkin. Gunakan pengalaman yang dimiliki olehnya Stuart Wilkin. Nurilo cuba merampak. Stuart Wilkin. Aya kepada Syed Nasrul Haq. Marin Peel. Sudah pun kita saksikan bagaimana aksi daripada kedua-dua pasukan. Satu lagi sepakan penjuru. Rakan-rakan dalam kawasan penalti. Stuart Wilkin tandukan. Ya, kesemuanya daripada Sabah di separuh masa yang kedua ini memang agak penjuru untuk pasukan Sabah yang perlu diguna pakai sebaik mungkin. Hantaran ke belakang bijak daripada Stuart Wilkin. Sabah lebih tajam di separuh masa kedua, Ardi. Yang dikatakan oleh Dato' Ong Kim Swee dan memang menunjukkan bahawa pemain-pemain Sabah telah prestasi mereka di separuh masa yang kedua ini. Daripada Stuart Wilkin, kaki Sabah. Lihat saja susun atur daripada pasukan Terengganu. Kini sebentar tadi. Saya rasa mungkin Anwar tak sedar yang mungkin dia mempunyai satu saat untuk mengangkat. Dan memasukkan pemain memakai jersey nombor 18. Dan juga akhir yang berehat. Dan tugasan mereka disambung oleh Engku Syakir. Dan sedikit terbuka di kawasan tengah. Stuart Wilkin. Masih lagi Stuart. Cuba mendapatkan azar. Begitu ramai pemain-pemain yang berkualiti. Yang berjaya tim ini. Daripada pasukan KL City. Stuart Wilkin. Dan kawalan. Stuart Wilkin yang mengelirukan Syahrul Nizam.
Stuart Wilkin. Mana dia nak meletak, nak membuat hantaran. Stuart Wilkin. Ra Wilson. Merrill Peel. Pak Tisu melakukan rampasan turning daripada Stuart Wilkin. Azad Haras juga terlibat di sebelah kanan. Stuart Wilkin. Mereka kembali dalam Irfan Fazail. Untuk Stuart Wilkin tar melemaskan Karel Fahmy. Pada Ramon Machado. Untuk peminat-peminat